satu tugas center. Buat satu penyelidikan tentang apa erti kemerdekaan. Okey, tugasan ni kamu semua boleh cari melalui orang sekeliling ke, internet ke, boleh tanya siapa-siapa saja yang kamu tahu. Okey, itu saja. Terima kasih. Cik, minta tolong boleh tak cik? Rombak. Tadi yang kat sekolah, cikgu dah pergi kerja. Kerja apa? Tadi yang kat sekolah, cikgu dah pergi situ kerja yang pun biasa-biasa je tau. Jumpa orang tak tekuk. Saya, cikgu suruh saya, cikgu suruh tu kelas ni, buat projek pasal kemerdekaan. Cik dah tahu pasal kemerdekaan ke apa-apa. Bapak ni aku mah badu. Dia cik bagi saya contoh. Dia macam ni lah. Nak kan? Aku tak tahu. Dulu aku pergi perang. Aku nak kan? Aku empat time ninja sana. Aduh, tak apa cik. Nanti saya jalan online lah. Tak apa, kena yang cik ni tahu. Empat dah tahu tak? Peti Merdeka ni, dia macam bebas daripada penjajah British. Takat tu je lah yang pakcik tahu yang sebab dulu pakcik banyak punting kelah. Aduh, tak apa cik. Terima kasih banyak-banyak orang saya buat kerja. Oh, sama-sama. Haa, tak. Masjid. Kiri. Kiri. Kiri kanan kiri. Yo, yo. Yo. Tadi, kan tadi bau sembang tadi, cik? Hmm? Amborok apa ni? Haa, nak siapa kan? Nak Milo? Lupa dah kau. Milo? Milo kena kopi tu ke? Cik. Oh, tadi yang cikgu suruh buat satu projek kat sekolah tadi. Projek apa? Pasal kemerdekaan dah pontoh tadi. Cikgu suruh buat satu projek. Cik ada satu ada idea tak pasal kemerdekaan apa-apa ni? Kalau kemerdekaan. Aku skip aku. Kenapa nak tanya pak cikgu ni? Hal nak menui. Tak habis lagi. Weh, sinyal tak start ni. Ah, ni lah, macam ni lah. Apa yang pak cik tahu lah kan, kemerdekaan ni, dia negara kita ni bebas dari penjajah. Betul tu. Tapi kami dulu tak buat apa pun, kami perang lah. Kami fight lah, tak tahu untuk apa. Tak tahu siapa pun lah. Tak tahu lah. Tahu pun. Nama ni pun tak tahu. Oh. Komunis tak tahu? Tak tahu. Okay, tak apa cik. Terima kasih banyak-banyak cik. Okay. Komen buat saya. Oh, alright. Menang kek perut kan. Yo! Yo! Wassalam. Aduh, malam tu, apa orang tak dapat? Kita merdeka tak dapat, dia tak dapat, tu tak dapat. Malam tu, gelap tau. Sampai esok je lah. Aduh, nak jumpa siapa lagi ya? Haa, tahu tak? Assalamualaikum, cik. Mengganggu, cik. Boleh saya tanya satu benda, cik? Tadi dia cerita macam ni tau, kat sekolah tadi, cikgu ada bagi satu projek pasal kemerdekaan. Begitu padanya, makcik ada tahu pasal kemerdekaan ni? Oh, makcik tak tahu sangat. Makcik cuma sikit je. Makcik tahu pasal yang kita ni bebas dari penjajah dengan kita perang dulu. Oh, okey. Tak apa, cik. Terima kasih banyak-banyak, cik. Sama-sama. Saya pergi dulu. Aduh, tak boleh jadi. Semua respon sama macam. Oh, tidur biasa sama saja. Aduh, apa sebenarnya? Apa maksud mereka ni? Bebas? Bebas. Oh, benda apa ni? Aduh, berang lah. Acau lah. Kita tidur tak senang. Okay, next cikgu nak Mukris. Awak bentangkan pendapat awak tentang apa itu kemerdekaan. Ya. Bagi saya, kemerdekaan ini bukan sahaja berarti bebas daripada penjajah kuasa asing sahaja.
Bagi saya, merdeka itu berarti kebebasan dan usaha mendaratkan nusa dan bangsa yang diperjuangkan pelbagai pihak. Oleh itu, kita perlu hayati pengorbanan, pertahankan perpaduan dan nilai kesetiaan yang tidak berbelah bahagi supaya negara kita kekal berdaulat. Cakap tadi ke? Ni minum ah, ni aku turut tangan. Jangan nak masuk. Masih, masih. Tunggu, tunggu, cik. Wei, wei, sabar. Wei, wei.